Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Pembahasan hari ini mengenai Bai'atul Aqabah. Bai'atul Aqabah atau bai'at itu sendiri adalah bahagian daripada satu strategi di dalam dakwah supaya perjalanan dakwah itu berjalan dengan ada peraturan, ada undang-undang, ada plan, ada takhtid, ada laluan yang menjadi pegangan kepada pendakwah supaya berdakwah itu tidak hanya berdakwah tanpa ada usus, tanpa ada strategi, tanpa ada undang-undang dan peraturan. Kerana dengan adanya undang-undang dan peraturan atau strategi, apa yang diharapkan boleh tercapai. Sebab sudah disusun rapi. Tapi kalau sesuatu itu tidak ada peraturannya, tidak ada strateginya, tidak ada planningnya, dia tak tertumpu kepada tujuan itu untuk boleh sampai dengan teratur disebabkan oleh kerana ketiadaan planning. Dalam dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi mempunyai strategi. Bukan hanya ilmu disampaikan, bukan hanya Al-Quran dibacakan, bukan hanya maklumat untuk disebarkan, tetapi memerlukan kepada satu jalan, upaya supaya apa yang disampaikan berterusan. Apa yang disampaikan diterima dan bersambung serta kekal. Itu yang akan menjaga kemurnian dan juga tersebarnya dakwah secara berterusan. Oleh sebab itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam strategi dakwahnya ketika berdakwah di Mekah tidak mendapat sambutan, beliau pergi ke Taif. Di Taif tidak mendapat sambutan, beliau menawarkan diri kepada orang luar Mekah dan luar Taif, kepada mereka para tetamu yang datang ke Mekah untuk melaksanakan haji, datang daripada luar. Baginda Rasulullah menawarkan kepada mereka Islam. Ada yang menolak, ada yang sekedar mendengar sahaja tanpa memberikan respon, dan ada yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai titik permulaan tersebarnya agama, titik permulaan penerimaan kepada agama. Yang daripada titik permulaan ini dengan strategi yang disusun oleh Nabi SAW, tentunya dengan panduan dan bimbingan daripada Allah, tersebarlah agama. Sedikit demi sedikit tertubuhlah satu negeri untuk mengatur masyarakat untuk hidup antara mereka di bawah bimbingan agama, yang daripada negeri ini semakin meluas agama tersebut sehingga sampai ke Rom dan juga sampai ke Persia, disebabkan oleh kerana kemurnian, ketelusan dan strategi dakwah yang disusun oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Titik permulaannya adalah bermula daripada Bai'atul Aqabah. Titik permulaannya ketika dakwah Nabi diterima oleh orang lain yang tidak diterima oleh kaum Nabi sendiri, oleh bangsa Nabi sendiri, oleh masyarakat yang Nabi hidup bersama dengan mereka di Mekah. Tidak menerima semua itu. Masyarakat Mekah tidak menerima, jirannya tidak menerima di Taif, yang menerima orang jauh daripada Al-Madinah Al-Munawwarah. Dalam hal ini ada hikmah besar. Hikmah itu adalah jawaban kepada golongan orang-orang orientalis yang mencari-cari celah, kekurangan, aib di dalam Islam dan Nabi yang membawa Islam, yaitu Nabi Muhammad SAW. Mereka mendakwa kalau Nabi ini berjaya disebabkan oleh kerana dibantu oleh kaumnya, oleh fanatik perkauman. Nabi berjaya disebabkan oleh kerana kabilahnya Nabi menyokong kepada Nabi, membela kepada Nabi.
memberikan perlindungan kepada Nabi. Realiti dan hakikatnya adalah Nabi tidak dilindungi oleh kaumnya sendiri, bahkan dimusuhi oleh kaumnya. Nabi tidak dibantu oleh orang Mekah, bahkan diperangi oleh orang Mekah. Nabi bukan dilindungi oleh kaumnya dan kabilahnya, justru kabilahnya sendiri yang memusuhi, menekan, bahkan berkali-kali berusaha untuk membunuh kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dengan demikian, bersihlah tuduhan kepada Nabi yang direka oleh golongan orang-orang orientalis yang mendakwa kalau Nabi berjaya dengan Islam karena sokongan karena sifat asabiyah perkaumannya, atau Nabi ini mengajak kepada orang lain, kepada perkaumannya, kepada bangsanya, kepada kaumnya, sementara realiti yang dihadapi oleh Nabi Muhammad tidak demikian. Yang membantu Nabi orang daripada luar kota Mekah. Dengan demikian, apakah yang boleh menjadikan Nabi boleh ngam dengan orang lain berbandingkan dengan bangsanya sendiri? Boleh cocok dengan bangsa lain berbandingkan kepada bangsanya sendiri? Bukankah secara zahir kita lebih boleh cocok dengan bangsa kita sendiri, dengan kaum kita sendiri berbandingkan kaum dan bangsa lain? Tetapi realiti yang berlaku kepada Nabi tidak demikian. Apakah yang menyebabkan Nabi boleh ngam dengan bangsa lain dan bangsa sendiri justru memusuhi kepada Nabi? Sistem agama yang diturunkan oleh Allah yang tidak membeza-bezakan antara kaum atau bangsa. Undang-undang yang diturunkan oleh Allah yang hanya menetapkan bahwa yang mulia di sisi Allah adalah orang yang betul-betul ikhlas dalam beriman kepada Allah dan memperjuangkan agama Allah, tak kira dia berbangsa apa, berketurunan apa, berlatar belakangkan apa. Kalau kita melihat di dalam dakwah Nabi Muhammad yang sebelum ini kita pernah bahaskan, yang membela Rasulullah, Suhaib Ar-Rumi daripada Rum, kemudian Bilal ibn Rabah daripada Habasyah, orang-orang miskin yang tidak punya kekuatan apapun pada ketika itu, bukan daripada bangsawan-bangsawan yang punya power, yang punya duit, yang punya segala-galanya. Bukan mereka yang membantu kepada Nabi Muhammad SAW, melainkan daripada kalangan orang luar ataupun orang-orang miskin yang ada pada ketika itu. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam mendekati golongan orang-orang Ansar yang ketika itu belum lagi namanya Ansar. Mereka datang daripada Madinah yang ketika itu juga belum bernamakan negeri Madinah. Kita difahamkan ada beberapa jamaah kita yang berada di kota Madinah saat ini. InsyaAllah mudah-mudahan keberadaan mereka di kota Madinah menghadirkan niat-niat kita semua di sana untuk didoakan kita semua dalam waktu-waktu dan tempat-tempat yang sangat mulia, dan khususnya ketika menziarahi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Didoakan kepada kita semua, insyaallah mudah-mudahan boleh sampai ke kota Madinah dan ke kota Mekah insyaallah dalam keadaan sehat wal afiat dengan keluarga dan orang-orang kita sayang, insyaallah fi khair wa afiat. Madinah pada ketika itu bernama Yathrib. Maka baginda Rasulullah SAW mendekati kepada mereka orang-orang Yathrib yang berkabilahkan daripada Ansar dan berkabilahkan daripada Aus dan juga Khazraj. Kemudian kata baginda Rasulullah SAW, kamu daripada kabilah Khazraj? Katanya, ya. Kamu adalah golongan orang-orang yang berjiran dengan orang-orang Yahudi? Kata mereka, ya. Nabi dalam hal ini membuat satu kajian. Nabi mendapat makluman, dan ini adalah bahagian daripada perkara penting pendakwah untuk tahu kawasan
wilayah yang dia nak pergi berdakwah. Tidaklah manis pendakwah itu membawa backgroundnya di negerinya, di wilayahnya, untuk diterapkan di negeri orang. Bila tidak memahami karakter, budaya, adat istiadat yang ada di negeri tersebut. Baginda Rasulullah sudah mengetahui Yathrib ini dihuni oleh dua kabilah besar, Aus dan Khazraj. Yathrib ini dihuni dengan 3 puak Yahudi yang berjiran dengan 2 puak yang besar ini. Yahudi Bani Qainuqa, Yahudi Bani Nadhir, dan Yahudi Bani Quraidah. Bermakna Nabi cam wilayah itu, tahu siapa yang ada di wilayah tersebut. Untuk ketika Nabi berbicara dengan mereka, mereka tahu kalau mereka berbicara dengan orang yang tahu persekitaran negerinya. Dan ini bahagian daripada perkara penting bagi pendakwah untuk mengetahui dan mengesan tentang wilayah tersebut supaya mereka boleh menempatkan diri di wilayah orang. Kata baginda Rasulullah, kamu adakah golongan yang berjiran dengan orang-orang Yahudi? Kata orang Ansar, kata orang-orang Khazraj mengatakan, benar, kami adalah berjiran dengan orang-orang Yahudi. Aus dan Khazraj waktu itu muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah, 2 beradik yang berasal daripada Yaman, berhijrah ke Madinah, dan setelah itu ada turun-temurun anak-anak mereka, sehingga masing-masing daripada keturunan daripada kedua ini dinamakan golongan Aus dan Khazraj. Disebabkan satu permasalahan kecil yang berlaku antara mereka, mereka berperang satu dengan yang lain. Peperangan itu bertambah buruk dengan adu domba yang dilakukan oleh 3 puak Yahudi ini, yang cocok sini untuk makin bergaduh. Karena 3 puak Yahudi sedar kalau mereka ini bukan bahagian daripada orang yang akan dibela oleh Aus dan Khazraj karena perbezaan agama yang mendasar. Dan mereka sedar mereka adalah golongan orang Yahudi, adalah golongan orang-orang minority, yang selalunya golongan minority ini mendapat tekanan. Maka mereka menginginkan untuk tidak mendapatkan tekanan dan ingin hidup lebih mewah, lebih bebas dan lebih berkuasa dengan menyibukkan Aus dan Khazraj supaya bergaduh kerap. Dengan pergaduhan Aus dan Khazraj, maka kedua kabilah yang merupakan majority di kota Yathrib pada ketika itu sibuk dengan perang dan tidak sibuk dengan 3 puak Yahudi. Sehingga 3 puak Yahudi ini lebih merasa aman, selesa, tentram dengan tidak diganggu oleh 2 puak besar ini, karena mereka 2 puak ini saling berperang satu dengan yang lain. Maka strategi yang dipakai oleh orang-orang Yahudi mengadu domba daripada 2 puak ini untuk mendapatkan keamanan di wilayah mereka. Kalau musuh sibuk dengan yang lain, maka tidak akan sibuk dengan yang lebih, tidak boleh sibuk dengan 2 permasalahan. Demikian niat licik orang-orang Yahudi yang suka mengadu domba. Baginda Rasulullah SAW mengatakan kepada golongan Khazraj, maukah kamu duduk dan dengarkan apa aku nak sampaikan? Kata Khazraj mengatakan, silahkan. Maka baginda Rasulullah SAW membacakan kepada mereka ayat-ayat Al-Quran, dan baginda Rasulullah mengatakan, aku adalah Nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika Nabi memperkenalkan dirinya sebagai seorang Nabi, mereka golongan Khazraj ini ingat akan peristiwa-peristiwa yang berlaku, permusuhan-permusuhan, peperangan-peperangan yang berlaku antara Aus dan Khazraj, yang sebahagiannya disebabkan adu domba yang dipermainkan oleh orang-orang Yahudi, dan orang-orang Yahudi kadang-kadang memihak kepada Aus, sebagian memihak kepada Khazraj untuk mengadu domba.
Maka satu dengan yang lain bila berhadapan dengan Aus ataupun Khazraj, mereka mengatakan nanti akan datang Nabi yang sudah dijanjikan kedatangannya untuk kami. Kami akan beriman kepada Nabi itu untuk memerangi kamu, wahai Aus, wahai Khazraj. Yani, orang-orang Yahudi sudah mengangkat slogan selalu akan kedatangan Nabi akhir zaman. Mereka sudah melihat tanda-tanda akan datangnya Nabi akhir zaman. Mereka sudah mengesan jelas dengan terang. Sudah tiba waktu diutusnya Nabi penutup kepada seluruh para anbiya. Oleh sebab itu mereka mengatakan, kalau sudah datang Nabi tersebut, kami perangi kamu, wahai orang Arab, wahai Aus, wahai Khazraj, seperti mana peperangan terhadap kaum Iram dan kaum Ad. Kaum Iram, kaum Ad, kaumnya Nabi Hud. Yakni akan dibantailah. Orang-orang Khazraj pada ketika itu selalu mendengar kata-kata orang-orang Yahudi ketika berhadapan dengan baginda Rasulullah. Kata satu dengan yang lain, jangan-jangan ini adalah Nabi yang dimaksudkan oleh orang-orang Yahudi itu. Maka jom kita beriman kepada Nabi ini sebelum dikesan oleh orang-orang Yahudi dan mereka beriman kepada Nabi ini. Maka orang-orang Khazraj daripada Madinah, daripada Yathrib, beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yang ketika itu jumlahnya hanya beberapa belas orang sahaja. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah, di sini beberapa hikmah kita perlu ambil. Yang pertama, agama ini ditolong oleh Allah walaupun manusia tidak menolongnya. Allah akan lantik, Allah akan pilih, Allah akan jadikan golongan tertentu untuk membawa agama tersebut. Dan ini adalah janji Allah subhanahu wa ta'ala kepada agama yang diturunkan oleh Allah. Illa tansuruhu faqad nasarahullah. Kalau kamu tak tolong dia, yakni Rasulullah yang membawa agama, Allah akan tolong. Allah akan bantu. Tapi rugi orang yang tidak mau tolong. Ketika orang Mekah tidak mahu menolong Rasulullah, ketika orang Taif tidak mahu menolong Rasulullah, Allah sediakan orang-orang Madinah datang tolong Rasulullah. Dan ini adalah sunnatullah fil kaun. Kebenaran pasti akan menang, baik diperjuangkan oleh orang-orang yang hidup di sekitar kebenaran itu dilahirkan ataupun daripada luar. Allah berfirman, in yasha yudhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dzalika 'ala Allah bi'aziz. Allah bila berkehendak, Allah akan datangkan makhluk yang lain yang tidak punya perangai seperti kamu. Fa in tatawallaw yastabdil qaman ghairakum thumma la yakunu amsalakum. Kalau kamu berpaling daripada beriman dan memperjuangkan agama ini, Allah akan gantikan dengan orang lain yang perangainya tidak seperti kamu, kata Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian, ini adalah merupakan satu tuah bagi golongan orang-orang Ansar pada ketika itu yang dipilih oleh Allah untuk membela agama tersebut. Maka selesai daripada pertemuan itu, baginda Rasulullah menghantarkan duta pertama ke Madinah untuk mengajar dan berdakwah serta menyediakan tapak untuk Nabi datang berhijrah di waktu yang dikehendaki dan ditentukan oleh Allah. Ini juga bahagian daripada strategi. Ini bahagian daripada takhtid, planning yang dibuat oleh Nabi SAW. Mesti ada plan dalam berdakwah ini. Mesti ada strategi. Awalnya Nabi jumpa dengan masyarakat di Aus atau Khazraj tadi dan menawarkan kepada mereka Islam. Lalu mereka setelah beriman kepada Nabi tidak dibiarkan begitu saja. Yang banyak berlaku kepada beberapa wilayah di mana
aktif di dalam mengajak orang untuk memeluk agama Islam, namun tidak ada follow up kepada mereka. Tidak ada perancangan rapi bagaimana mereka yang sudah memeluk Islam, paham Islam, kekal dalam Islam, dan tidak ditinggalkan Islam disebabkan kesilapan orang yang berdakwah mengajak mereka Islam yang tidak follow up kepada mereka. Berapa ramai daripada mereka yang di pedalaman atau di kawasan yang sukar untuk ditempuh sudah diajak mereka masuk Islam, namun tidak ada yang follow up nasib mereka. Sudahkah diajarkan kepada mereka salat? Sudahkah diajarkan kepada mereka untuk semakin kuat iman dan keyakinannya? Baginda Rasulullah SAW tidak hanya mengajak mereka untuk masuk Islam, namun Nabi menghantarkan seorang guru untuk membimbing mereka, yaitu Mus'ab ibn Umair, yang dikelari dengan Muqri al-Madinah. yakni Muqri al-Madinah, orang pertama yang membacakan Al-Quran kepada masyarakat di Madinah Al-Munawwarah. Mereka kembali ke Madinah, dihantarkan oleh Nabi SAW. Lebih kurang waktu itu ada 12 orang yang beriman kepada baginda Rasulullah. Lalu kemudian diambil bai'ah oleh Nabi kepada mereka. Ini pun bahagian daripada strategi lagi. Tengok macam mana Nabi susun strategi dakwah ini supaya tidak asywa'i, tidak hanya orang bercakap saja tanpa ada planning macam mana dakwah ini boleh berkekalan dan berterusan. Nabi ambil konsep bai'ah. Bai'ah itu janji yang mengikat antara Nabi dengan orang yang berbai'at kepada Nabi. Ada bai'at namanya bai'atul nisa, ada bai'ah namanya bai'atul jihad. Bai'atul nisa, bai'at perempuan. Bai'ah jihad maksudnya bai'ah orang membela Nabi SAW seperti mana membela dirinya, anaknya, istrinya, keluarganya. Mengorbankan diri mereka untuk Nabi SAW. yakni untuk agama lah maksudnya. Oleh kerana pada ketika itu keadaan kaum muslimin tidak memiliki kekuatan, maka waktu itu Nabi mengambil bai'at kepada mereka, bai'ah perempuan. Apa maksudnya bai'ah perempuan? Yang dimaksudkan adalah bai'at perempuan ini bai'ah yang Nabi perintahkan kaum wanita untuk melakukannya, walaupun kontennya itu adalah hal-hal yang juga diminta dilakukan oleh kaum lelaki. Hanya perbezaannya antara bai'at perempuan dengan bai'at yang khusus untuk laki-laki, bila sampai kepada peringkat bai'ah membela Nabi. Dalam hal ini, dituntut kepada laki-laki berbai'at kepada Nabi, membela Nabi, seperti mana mereka membela anak istri mereka. Bai'at seperti ini hanya untuk laki-laki dan bukan pada perempuan. Namun oleh kerana kondisi pada waktu itu tidak membolehkan adanya bai'ah membela Nabi seperti membela kepada anak istri karena kelemahan yang ada pada kaum muslimin, maka Nabi mengambil strategi bai'atul nisa, mengambil bai'ah yang kontennya itu konten yang sama Nabi perintahkan kepada kaum wanita, ianya adalah diperintahkan kepada laki-laki. Apa itu? Katanya, ta'alau bai'uni, mari kemari, kata Nabi 12 orang itu, untuk engkau bai'at aku, berjanji pada Nabi, loyal kepada Nabi, taat pada Nabi, setia pada Nabi, di mana saja mereka berada. Dan ini juga yang dipakai oleh para masyayikh dalam turuq as-sufiyah untuk mengambil bai'ah. Tujuannya adalah untuk iltizam dalam perjalanan menuju kepada Allah melalui tariqah yang dipilih. Supaya tidak lalai, supaya tidak alpa, supaya terpandu dengan adanya kepimpinan yang membimbing dan memimpin mereka dalam perjalanan mereka menuju kepada Allah Subhanahu wa ta'ala.
Seperti di dalam ilmu kedokteran itu seorang tidak boleh jadi dokter kecuali dibimbing terus oleh guru profesor yang membimbingnya, bukan hanya dalam classroom, tapi dalam lab, dalam ketika buat operation. Itu dilihat oleh oleh profesor yang mengajar. Dia bukan diajarkan di kelas lepas itu pergi buat sendiri operation tuh. Profesor itu udah tengok macam mana dia buat. Ayah kan sudah belajar dekat kelas. Tak cukup, melainkan dengan praktikal dipantau. Macam tu juga dalam perjalanan tariqah, hubungan manusia dengan Tuhan, dengan dibimbing oleh gurunya. Ianya adalah satu perkara yang lazim bagi seseorang untuk dibimbing oleh seorang guru. Maka pada ketika itu baginda Rasulullah SAW ingin membimbing kepada umatnya, kepada sahabat yang berbai'ah kepada Nabi SAW supaya taat dan patuh kepada Nabi di mana saja mereka berada. Katanya, jangan kamu menyekutukan Allah. Jangan kamu mencuri. Jangan kamu berzina. Jangan kamu membunuh anak-anak kamu, seperti kebiasaan orang Arab satu ketika dahulu. Dan janganlah kamu melakukan maksiat yang dilakukan oleh tangan dan juga kaki kamu. Dan janganlah kamu bermaksiat kepada aku. Dan jangan kamu ingkar apa yang aku telah perintahkan kepada kamu. Barang siapa, ada 6 ini ya. Barang siapa di antara kamu yang taat pada baiat yang kamu ambil daripada aku pada 6 perkara ini, maka pahalanya Allah akan beri. Dan barang siapa di antara kamu yang melanggar daripada baiat ini, lalu dihukum oleh Allah di dunia, maka hukuman itu adalah untuk mengangkat dan menghapuskan kesilapan dan dosa yang ia lakukan. Namun barang siapa di antara kamu yang melanggar daripada 6 perkara ini, lalu ditutup oleh Allah, maksudnya tidak dihukum di dunia, maka itu terpulang kepada Allah untuk menghukumnya di akhirat atau memaafkannya di akhirat. Maka Ubadah bin Samit pada ketika itu salah seorang sahabat daripada 12 orang ini menghulurkan tangannya dan berbaiat kepada Rasulullah. Muslimin muslimat, ada 6 perkara isi kandungan baiat yang kesemuanya adalah menyentuh tentang akhlak, yang kesemuanya menyentuh tentang marwah, yang semuanya adalah menyentuh tentang adab. Bermula daripada akarnya, yaitu iman kepada Allah dan tidak menyekutukan kepada Allah. Selebihnya adalah jangan mencuri, ambil hak orang, ambil harta orang. Jangan berzina, menodai marwah orang. Jangan membunuh, menodai nyawa kehidupan orang. Jangan melakukan maksiat karena itu menodai kepada marwah dan diri sendiri. Dan jangan kamu bermaksiat kepada aku sebagai tanda keimanan dan komitmen yang kita berikan kepada Nabi ketika berbaiat kepada Nabi. Dan janji yang diberikan oleh Nabi kepada mereka yang taat kepada Nabi, bukan dijanjikan harta, bukan dijanjikan tahta, bukan dijanjikan apa-apa yang menarik perhatian mereka daripada hal keduniaan. Nabi bersabda, "Faman waffa minkum," siapa di antara kamu yang patuhi baiat ini, fajruhu 'ala Allah. Allah akan bagi balasan. Mana ada pemberian yang boleh diberikan oleh sesiapapun yang lebih baik daripada pemberian daripada Allah? Tidak ada yang lebih baik daripada pemberiannya Allah. Dan itu yang dijanjikan oleh Nabi kepada yang berbaiat kepada Nabi, karena baiat ini pada hakikatnya kesetiaan kepada perintahnya Allah. Taslim, menyerahkan segala-galanya kepada Tuhan yang menciptakan kita. Itu hakikat daripada bai'ah. Maka itu juga yang Nabi janjikan kepada mereka berbai'ah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Strategi bai'ah berkesan yang digunakan oleh Nabi, berkesan kepada masyarakat di Madinah. Sepanjang tahun mereka berada di Madinah, Nabi berada di Mekah,
namun mereka sepanjang tahun memenuhi apa yang sudah diambil bai'ah daripada Nabi, tidak menyekutukan Allah, tidak mencuri, tidak berzina, tidak melakukan maksiat, tidak membunuh anak-anak mereka, istiqamah kepada apa yang mereka telah ambil janji daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Strategi yang diambil juga oleh Nabi dalam dakwah ini, Nabi menghantarkan ustaz, Nabi menghantarkan syekh, Nabi menghantarkan pembimbing. Seperti mana saya katakan di awal, Islam tidak hanya mengajak orang beriman dan mengucap tanpa mereka perlu untuk belajar. Justru yang memperkuat kalimat atau dua kalimat syahadah yang diungkapkan oleh lisan untuk bersemadi kekal di dalam hati bila yang mengucap itu paham. Bila yang mengucap itu menghayati makna dua kalimat syahadah. Untuk memahami dan menghayati secara mendalam dua kalimat syahadah itu, perlu adanya guru yang membimbing. Untuk masuk Islam, mengucapkan dua kalimat syahadah. Untuk paham isi kandungannya, mesti ada guru. Untuk masuk Islam, siapa saja boleh mengatakan, ucap dua kalimat syahadah, supaya dikategorikan dia seorang Muslim. Maka dengan begitu dia mengucap dan dia termasuk orang Islam. Siapa saja boleh memberitahukan kepada dia untuk mengucap dua kalimat syahadah. Tetapi untuk memahaminya, untuk menghayatinya, untuk memenuhi sebagai tanda komitmen kepada apa yang diucapkan melalui lisannya dua kalimat syahadah, perlu orang yang ahli dan pakar untuk menjelaskan. Yaitu golongan daripada para ulama dan para asatidzah atau para duat. Oleh sebab itu, ketika mereka 12 orang ini mengucapkan dua kalimat syahadah beriman kepada Nabi, Nabi hantarkan ustaz, syekh, pendakwah, yaitu Mus'ab ibn Umair, yang dikenali dengan Muqri al-Madinah. Muslimin, muslimat yang dirahmati oleh Allah. Sedikit mengenai Mus'ab ibn Umair. Mus'ab ibn Umair berasal daripada keluarga mewah. Mus'ab bin Umair berasal daripada keluarga kaya raya. Berpenampilan indah selalu. Pakaiannya mahal. Minyak wanginya pun tidak semua orang mampu membelinya. Hidup di tengah-tengah keluarga yang sangat mewah. Ketika Islam masuk dalam hatinya, maka bukan lagi kemewahan yang menjadi tumpuan, bukan lagi kekayaan yang dikejar-kejar, bukan lagi kehidupan yang hanya bermotifkan kebendaan menjadi matlamat kepadanya, disebabkan oleh kerana memahami hakikat kehidupan yang lebih indah, yang lebih luas, yaitu kehidupan dalam keadaan beriman kepada Allah dan Rasulnya. Mus'ab bin Umair yang mendapat hidayah, walaupun berasal daripada keluarga yang kaya raya, dia beriman kepada baginda Rasulullah, walaupun terpaksa mengorbankan segala kekayaan yang dimiliki, yang dirampas balik oleh ibunya, kerana ibunya tidak bersetuju akan Mus'ab bin Umair masuk agama Islam. Dirampas balik. Semua kekayaan yang ada pada Mus'ab diambil balik. Namun Mus'ab tidak bergerak daripada imannya. Ibunya mengatakan kepada Mus'ab, kalau engkau tak keluar daripada agama Muhammad, aku akan berada di bawah terik panas matahari, tidak akan bernaung, tidak akan makan, tidak akan minum, sampai kematian datang kepada aku. Mus'ab mengatakan, Ummah, wahai ibu, kalau kamu ada 100 nyawa, satu demi satu keluar daripada tubuh badanmu, aku tak akan keluar daripada agama Muhammad. Demikian iman bila mana masuk ke dalam hati dan sanubari, tidak dapat dikorbankan
dengan yang lain, dengan harta benda, dengan jawatan, ataupun dengan apapun juga. Bahkan untuk iman, jangankan harta dan jawatan, nyawa pun dikorbankan oleh orang-orang yang beriman. Innallaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Sesungguhnya Allah sudah membeli daripada orang-orang beriman harta mereka, nyawa mereka dengan syurga. yakni semua yang kita miliki adalah untuk Allah Subhanahu wa taala. Mus'ab ibn Umair daripada orang yang kaya raya menjadi orang yang susah, tetapi dia memiliki kekayaan dalam hatinya, iman kepada Allah, makrifah kepada Allah, beriman kepada Rasulullah, sayang kepada Rasulullah, sehingga dia adalah salah seorang yang terpilih untuk menjadi duta pertama dihantar oleh Nabi ke kota Madinah. Diceritakan Mus'ab ibn Umair berkali-kali berhadapan dengan tentangan di kota Madinah. Ada orang yang datang dengan pedangnya untuk membunuh kepada Mus'ab. Kata Mus'ab mengatakan, bolehkah kamu duduk sesaat untuk dengar apa aku cakap? Setelah engkau mendengar daripada orang lain tentang aku, biarlah engkau dengar dulu daripada aku sendiri. Kata Mus'ab. Orang itu yang sedang marah, matanya melotot, sedang memegang pedang untuk menebas kepala atau leher Mus'ab ibn Umair, duduk mendengarkan apa yang dikatakan oleh Mus'ab. Daripada muka garang, muka marah, kembali menjadi sejuk hatinya, kembali menjadi mendengar khusyuk bacaan Al-Quran yang dibaca oleh Mus'ab, sehingga bertukar daripada orang yang datang ingin membunuh kepada Mus'ab menjadi orang yang beriman dan membela kepada Mus'ab. Hidayah Allah nak kasih. Janji yang Allah sudah janjikan kepada agamanya, mesti ada yang tolong ini agama. Allah yang akan lantik orang-orang untuk membela ini agama. Beriman kepada Mus'ab bin Umair, sehingga Mus'ab bin Umair berjaya mengislamkan lebih kurang 70 orang lebih, dan dua orang perempuan daripada masyarakat Madinah yang beriman kepada baginda Rasulullah sebelum Nabi sampai ke Madinah, sebelum Nabi berhijrah ke Madinah. Mus'ab bin Umair ini, penonton yang hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, akhir hayatnya beliau ikut dalam peperangan Uhud dan gugur syahid dalam peperangan Uhud. Ini jemaah kita yang berada di Madinah Al-Munawwarah, ada baiknya kalau pergi ziarah ke syuhada Uhud. Di situ ada Mus'ab bin Umair, duta Nabi yang pertama dihantar oleh Nabi. Ada Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib dan 70 orang para syuhada di mana? Di Uhud. Untuk berziarah. Fil hadis nyatakan tiada orang berziarah kepada para syuhada Uhud dan menyampaikan salam, melainkan salamnya akan dijawab sampai hari kiamat. Dan baginda Rasulullah SAW pada setiap awal tahun Nabi akan datang ke Uhud untuk menziarahi para syuhada Uhud. InsyaAllah mereka yang ada di Madinah boleh meneruskan perjalanannya untuk menziarahi ke para syuhada Uhud, insyaallah fi khair wa lutfu wa afiyah. Gugur dalam peperangan Uhud. Kemudian ketika ingin dikebumikan, tiada apa-apa kain kafan yang dapat menutup tubuh badannya, melainkan yang hanya lekat daripada pakaian yang dipakai oleh Mus'ab ibn Umair. Yang pakaian itu menutup kepalanya, maka kakinya akan nampak. Kalau ditutup kakinya, kepalanya akan nampak. Maka sahabat berfikir, manakah yang patut ditutup pada tubuh badannya sebagai kain kafannya? Menutup kepala atau kaki? Mereka bertanya kepada Rasulullah. Diceritakan tentang Mus'ab bin Umair yang sedang akan dikebumikan. Nabi ketika mendengar tentang Mus'ab ibn Umair yang keadaannya sedemikian, Nabi menangis di hadapan para sahabatnya,
mengingati tentang anak muda ini yang dulu hidup dengan kemewahan. Mengingati anak muda ini yang serba memiliki apa yang diinginkan dia dapat. Seorang yang berharta, seorang yang kaya raya, seorang yang dahulunya kalau pakai wangi-wangian, tak semua orang boleh membeli. Harga wangi-wangian itu yang terlalu mahal. Namun di akhir hayatnya, Mus'ab ibn Umair, jangankan baju yang cantik, jangankan wangi-wangian yang biasa dipakai sebelum ini, kain kafan sehelai pun untuk menutup tubuh badannya tak cukup. Adakah Mus'ab ibn Umair menyesal atas pengorbanannya? Wallahi, daripada malam pertama beliau berada di alam barzakhnya, kalau boleh beliau meminta kepada Allah, minta balik lagi ke dunia untuk beritahu kepada orang macam mana nasib yang didapat di alam barzakhnya dengan pengorbanan yang dia telah lakukan. Malam yang paling indah dilalui oleh Mus'ab bin Umair adalah bermula daripada dia beriman kepada Nabi dan memetik buahnya pada malam pertama dikebumikan setelah peperangan Uhud, termasuk daripada golongan para syuhada yang difirmankan oleh Allah dalam Al-Quran, jangan kamu kata orang yang mati syahid itu mati, tapi dia hidup di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya salam, bukan hanya hidup saja di alam barzakh, semua orang di alam barzakh hidup di alam barzakhnya dengan kehidupan yang Allah mahukan untuk mereka, yang berbeza dengan kehidupan kita di dunia. Namun, kehidupan para syuhada berbeza dengan kehidupan orang-orang yang berada di alam barzakh secara keseluruhannya. Bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Orang-orang yang mati syahid itu hidup di sisi Tuhan mereka. Kalimat di sisi Tuhan mereka ini yang spesial, yang berbeza dengan semua makhluk hidup yang hidup di alam barzakhnya. 'Inda rabbihim, di sisi Tuhan mereka, yurzaqun, mendapatkan rezeki. Siapa dia? Para syuhada. Yang berbeza kehidupan di alam barzakhnya dengan mereka yang berada di alam barzakh, yang rezekinya berbeza dengan apa yang Allah berikan kepada orang lain berbandingkan apa yang diberikan oleh Allah kepada para syuhada. Muslimin muslimat, ini adalah duta pertama yang dihantar oleh Nabi Mus'ab ibn Umair. Demikian strategi yang dipakai oleh Nabi SAW dalam dakwahnya, mengetahui wilayah di mana orang-orang yang akan disampaikan dakwah, pendakwah mesti tahu kawasan wilayah tersebut, sedikit banyak mendapatkan maklumat. Kemudian Nabi menggunakan strategi mengikat mereka dengan Nabi untuk dibimbing melalui dengan bai'ah, supaya mereka ini ada komitmen dengan Nabi pada imannya dan dalam dakwah memerlukan kepada upaya mengislamkan dan juga upaya untuk membimbing mereka yang sudah masuk agama Islam. Yang ketiga, Nabi menekankan di dalam dakwahnya konten pada bai'ah itu adalah kepada akhlak, kepada muamalah, kepada perhubungan sesama kita, menjaga marwah, menjaga harta orang, menjaga nyawa orang, sebelum hal-hal yang lain yang diperintahkan. Dan kemudian perlunya follow up kepada mereka yang disampaikan dakwah, agar supaya mereka itu kekal istiqamah di dalam al-Islam. Muslimin muslimat dirahmati oleh Allah, demikian beberapa perkara penting yang perlu dikongsi pada hari ini mengenai Bai'atul Aqabah yang pertama berlaku antara baginda Rasulullah dan 12 orang daripada masyarakat Madinah, dan ini sebagaimana saya katakan titik permulaan kejayaan, kemenangan dan tersebarnya agama Islam di kota Madinah. Aqabah ini atau tempat yang berlakunya bai'ah tak jauh daripada kalau orang melontar jumrah bahagian yang Aqabah, di kawasan situlah berlaku al-bai'ah antara baginda Rasulullah dengan orang-orang Madinah. InsyaAllah pada pertemuan yang akan datang kita berbahaskan sekali lagi
Bai'atul Aqabah yang kedua. Ada dua Bai'atul Aqabah, yang pertama dan yang kedua. Yang kita bahaskan adalah yang pertama. Pada pertemuan yang akan datang kita bahaskan tentang Bai'atul Aqabah yang kedua, dan apakah rentetan daripada Bai'atul Aqabah di masa-masa kemudian yang menjadi satu persiapan akan hijrahnya Nabi ke kota Madinah setelah Bai'atul Aqabah yang kedua. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkati majlis kita, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala tanamkan dalam hati dan jiwa kita penghayatan tentang sirah Nabi untuk dapat kita meneladani kehidupan baginda Rasulullah dan bercerminkan dengan kehidupan beliau untuk dijadikan panduan dalam kehidupan kita, insyaallah birahmatika arhamar rahimin. Kita mohon kepada yang berada di Madinah untuk menyampaikan salam kita kepada baginda Rasulullah, dan juga kepada para syuhada Uhud, dan juga kepada Ahlul Baqi. InsyaAllah mudah-mudahan kita semua dianugerahkan oleh Allah dapat menziarahi kota Madinah, InsyaAllah fi khair wa afiyah. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala berkati kita di bulan Sya'ban dan disampaikan oleh Allah ke bulan Ramadan dalam keadaan sehat wal afiyah birahmatika arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah ila hadratin Nabi. Ar-Rahman ar-Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم واتحدهم فيها سلام واخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.